Tunku Anum Ibnu Tunku Abdul Rahman merupakan pemerintah negeri Kubang Pasu dan baginda menggelarkan negeri tersebut sebagai Kubang Pasu Darul Qiyam. Kubang Pasu adalah salah sebuah daerah yang terletak di bahagian utara negeri Kedah. Keunikan daerah ini adalah kerana ia merupakan kawasan sempadan antarabangsa di antara Malaysia dengan Thailand dan sempadan negeri di antara Arau Perlis. Sejarah mencatatkan bahawa Kubang Pasu pernah menjadi sebuah negeri di bawah pemerintahan dua orang raja sebelum diserah kembali kepada Kedah pada tahun 1864. Sesiapa sahaja yang melalui jalan utama dari Kepala Batas ke Jitra, khususnya di laluan Tok Jalai, pasti menyedari kewujudan Sekolah Menengah Kebangsaan Tunku Anum Tunku Abdul Rahman. Begitu juga di laluan Lebuh Raya Utara Selatan Jitra, pasti menemui sebuah dewan yang dinamakan sebagai Dewan Tunku Anum. Persoalannya, siapakah individu di sebalik nama Tunku Anum? Tunku Anum merupakan putera tunggal hasil perkongsian hidup di antara Tunku Abdul Rahman bersama Tunku Rahmah. Nama Tunku Anum mula popular apabila beliau dilantik sebagai ketua penghantar bunga emas kepada Raja Siam di kota Bangkok pada tahun 1809, iaitu ketika era pemerintahan Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II. Di atas jasa sumbangannya tersebut, Tunku Anum dikurniakan gelaran Tunku Paduka Raja Jambangan. Pada tahun 1821, Raja Siam mengarahkan tentera Ligor menyerang kota Kuala Kedah dan Bandar Alostar. Hasil bantuan British, tentera Siam berjaya menawan kota-kota di daerah Kedah. Keadaan ini menyebabkan Sultan Kedah pada ketika itu, iaitu Sultan Ahmad Tajuddin, terpaksa melarikan diri ke Melaka. Sepanjang penaklukan Siam terhadap Kedah, berlakunya siri-siri pertempuran pahlawan Kedah bagi merebut kembali Kedah dari cengkaman Siam sejak tahun 1821 sehingga 1841. Gerakan Tunku Kudin pada tahun 1831 dan Tunku Muhammad Sa'ad pada tahun 1838 hampir berjaya menawan semula kota Kuala Kedah. Namun begitu, atas bantuan British, Siam berjaya menguasai Kedah semula. Sehinggalah pada tahun 1839, Tunku Anum berjaya memujuk dan mendapatkan kepercayaan Raja Siam untuk mengembalikan takhta negeri Kedah kepada pemimpin asal, iaitu Sultan Ahmad Tajuddin Halim Shah II. Sebagai membalas jasa Tunku Anum, Sultan Kedah yang ke-22 itu telah mengurniakan kawasan Kubang Pasu yang mempunyai 24 mukim dengan pusat pentadbirannya terletak di Pulau Pisang. Kedah juga pada ketika itu telah dibahagikan kepada 4 wilayah, iaitu Kedah, Kubang Pasu, Perlis dan Setul. Tunku Anum memerintah negeri Kubang Pasu bermula dari tahun 1839 sehingga 1853. Baginda menamakan negeri tersebut sebagai Kubang Pasu Darul Qiyam, yang bermaksud negeri yang tegak berdiri atau teguh berdiri.
Pada tarikh 31 Mei 1853, baginda mangkat dan dimakamkan di Langgar Pulau Pisang. Selepas kemangkatan Tunku Anum, negeri Kubang Pasu telah diserahkan kepada cucunya iaitu Tunku Ishak. Malangnya, pemerintahan Tunku Ishak tidak bertahan lama, di mana Tunku Ishak hanya mentadbir selama 10 tahun sahaja sebelum negeri Kubang Pasu dikembalikan semula kepada Sultan Kedah ke-24 iaitu Sultan Ahmad Tajuddin Mukarram Shah pada tahun 1864. Tahukah anda Bukit Kepelu dikatakan terbentuk sejak 200 hingga 300 juta tahun lalu? Berdasarkan penyelidikan, Bukit Kepelu terbentuk daripada struktur batu kapur, manakala Gua Kerbau ini pernah menjadi penempatan bagi masyarakat prasejarah Neolitik. Di Gua Kerbau, Tunku Anum menghimpunkan 40 panglima Kedah untuk janji taat setia demi mengembalikan maruah negeri yang dijajah oleh Siam. Gua Kerbau turut menjadi markas latihan pasukan gerila Kedah ketika menentang Siam.